Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So thank you very much dan tanya pada semua yang join. Kita mungkin tunggu lagi 1 minit 2 lagi. Tunggu ramai sikit join. Okay. So hi Habibah, Ariana, Syafiqah, Reza, waalaikumsalam. Mas Tura, Kak Mas, thank you for joining. Tanya. Waalaikumsalam Abdul Latif. Juriah Tahir pun join. Okay, thank you. Amirah Mahdi. Okay. Waalaikumsalam Ariana. Suara jelas tak? So, tolong komen. Suara kita, gambar kita. Dari mana? Waalaikumsalam Syafina. Salina, thank you. Waalaikumsalam. Okay. So, malam ni, kita akan belajar banyak benda. Saya pun tak tahu habis buku apa. Agak-agak bateri phone nak habis, kita tamatkan lah. Okay? So, please comment. Suara okey tak? Gambar okey tak? Dan dari mana? Nur Husna. Kita tunggu dalam mungkin 200 atau 300 view. Then kita start. Okay? Mungkin boleh maklum pada yang punya team. Announce dekat ni. Dekat group alumni. Okay. So komen. Kita nak buat two-way interaction malam ni. Suara okey tak? So first of all, thank you very much Tania, sebab you all dah dapat join, dapat masuk kelas ni. So apa yang you belajar dekat sini, okay, everything jelas, thank you. Suara kurang jelas, suara okey tak? Okay, kejap, nak kena pakai mic je. Kurang jelas. Okay, kejap. Saya pakai mic. Pakai mikrofon kecil tu terang suara. Nah, nak pakai mic ni kejap. Sebaik ada mic. Okay. Oh man. Ya, bawa kotak tu. Kotak iPhone. Okay, sekejap. Earphone sangat jelas. Mikrofon, suara. Sekejap, sebab saya punya ni iPhone X. So, iPhone X dia tak ada jack ni. So, cuba test balik. Saya kuatkan suara. Okay tak? Pakai headset jelas eh. Belanja background. Okay. View lawat esok saya belanja. Okay, cuba test dengan suara. Okay tak?
Sekarang saya cakap dengan suara yang lagi kuat. Kalau okey, kita nak start terus. Okey, jelas sangat. Right, thank you. Thank you very much. Okey. So, malam ni kita akan belajar banyak benda dan it's going to be deep. Tapi saya nak saya nak perjelaskan ialah apa yang you belajar dalam group ni hanya sebahagian kecil daripada apa yang you akan belajar di kelas. So because nak tunggu kelas lambat lagi, that's why saya terpaksa buat juga group ni. Sebabnya setiap hari saya terima berpuluh-puluh dan beratus-ratus PM campur dengan yang share stories, amazing stories, share testimonials, share dia punya experience. Tapi ada juga dalam banyak-banyak tu share cerita-cerita desperation, sangat-sangat sangat-sangat susah, sangat-sangat buntu, struggling. So bila saya kata kelas lambat lagi bulan 9, masing-masing dah macam desperate sangat nak belajar benda ni. So that's why saya terpaksa buat juga kelas. So hopefully apa yang you belajar kat sini, you nampak sikit sebanyak gambaran, you dapat sedikit sebanyak knowledge and you boleh apply. Dan kalau you tengok yang saya share dekat wall tu, walaupun hanya just dua topik baru, dia dah generate berjuta dah. Tadi baru saya, sini dalam ni ada seorang nama Hayati Ahmad tu. Baru dia PM saya tadi, dia cakap dia orang dapat projek bernilai RM440,000. Lepas tu dia cakap macam tak percaya, nak gelang dapat gelang, nak cincin dapat cincin, nak handbag dapat handbag, just by applying apa yang saya ajar dalam dalam live sahaja. So hari ni you akan belajar lagi deep. Tapi nak you jelas ialah, yes, kalau you tanya saya punya alumni semua, dia orang akan cakap sebab apa yang you belajar kat sini hanyalah teori, tapi dalam kelas it's all practical. Okay, di kelas sangat practical sebab kita buat practical. You kena start, saya ajar macam mana nak buat benda tu dengan betul. So tapi kat sini ialah teori. Baik, so tanpa buang masa, kita nak start belajar dah. So kalau ready, please comment ready. Yes, kena join kelas nanti. Tapi it's okay, belajar je. Just buat je mana yang you belajar sekarang ni. Okay, so are you ready? Ready, comment ready. Okay, please comment ready. Boleh tengok semula. Saya akan tinggalkan live ni sampai lepas raya nanti. Kita akan extend mungkin 3 minggu ataupun sebulan. Tengoklah. Tapi my suggestion is stay sampai habis. Stay sampai habis and then lepas ni baru you nak revise balik, nak study balik, it's okay. Okay, ready. Okay, the first thing is kenapa nama metamorphosis? Metamorphosis ni sebenarnya saya ni bukan speaker, saya bukan author, saya bukan, ya, bukan semua benda tu lah. Saya exclusive calligraphy artist, so I buat calligraphy. So, tapi kebetulannya, bukan kebetulan lah, orang tengok saya ada have a good life. Saya tak perlu kerja terlalu kuat. Saya boleh ada time freedom, ada boleh duduk dengan anak bini, boleh enjoy sana sini, tak struggling macam orang lain. So bila orang tengok kita ada a good life, orang start tanya macam mana you buat, apa yang you buat. So saya fikir, why not, daripada simpan seorang-seorang, why not aku share. So saya start share dengan seorang, lepas tu share jadi dua orang, lepas tu jadi ratus orang, lepas tu jadi ribu orang, sekarang dah berpuluh ribu orang dengan my story belajar macam mana buat. So nak tak kalau saya boleh ajar you macam mana you boleh hidup dengan sangat best dan tak perlu struggling, tak perlu susah hidup macam society yang di luar sana. Nak tak? Okay, so kalau nak boleh comment ready, komen nak. Alright. So, what is metamorphosis? Sebenarnya, nama metamorphosis ni, lepas bila orang suruh saya buat kelas, saya pun fikir, aku nak letak nama apa seminar aku ni? Sebab saya tak tahu nak letak nama apa.
saya pun tak tahu apa yang saya nak ajar kat kelas tu. Saya just have a good life, tapi saya tak tahu pun macam mana, apa yang nak diajar, nama apa nak letak. So because saya ni banyak observe nature, so saya observe nature dan saya tengok ulat beluncas tu. Ulat beluncas tu daripada ulat yang merangkak kan. Ulat ni yang merangkak, kita tengok pun geli, kita nak pegang pun tak nak kan ulat ni. Tapi ulat ni dia berubah jadi rama-rama. So daripada ulat yang geli ni, muka buruk, bodoh, berubah jadi rama-rama. So daripada ulat nak ke rama-rama tu, dia ada satu proses di tengah-tengah tu. So proses tu dipanggil metamorphosis. So antara ulat nak ke rama-rama, dia ada satu proses, ialah ulat ni duduk dalam satu kepompong. Dan kepompong ni lah ialah proses yang menjadikan dia rama-rama. So kita manusia macam tu juga. Daripada kita yang biasa-biasa ni, yang kalau masuk kelas saya share story macam mana saya dulu pernah merempat tidur sana sini. Okay, yalah merempat susah, I pernah jatuh berkali-kali dalam life, macam tu. Tapi macam mana jadi saya yang sekarang ni, yang Afnan Rosli yang semua orang kenal ni. Okay, so it's a process sebenarnya. That process is panggil metamorphosis. Dalam nature dia panggil metamorphosis. Kalau you observe nature carefully, ulat beluncas ni daripada ulat nak jadi rama-rama yang semua kejar, yang sangat cantik. Kita pun semua rasa nak pegang, nak main dengan dia. Semua admire. Padahal asal dia ialah ulat yang tak ada apa-apa, yang orang tengok pun orang geli. Dia duduk dalam satu proses ialah kepompong. Dan kepompong dia panggil metamorphosis. Dan kalau you observe nature betul-betul, that metamorphosis tu, duduk dalam kepompong tu, ulat ni dia tak pergi campaign, dia tak pergi study lebih banyak, dia tak pergi cari makan lagi banyak. Okay, cari makan lagi banyak, tak, dia tak buat benda tu. Dia just duduk diam-diam dengan diri dia. So duduk diam-diam dengan diri kita tu ialah satu proses yang nak ubah kita daripada biasa-biasa jadi orang luar biasa. Ni siapa tanya ni? Fariha Abdul Rahman. Saya pernah jadi homeless, saya pernah tidur dekat taman, saya pernah tidur dalam longkang. Okay, so itu saya dulu. You tanya Afnan Rosli orang macam mana dulu. Saya seorang yang pemarah, saya tak boleh kawal emotion saya. Kalau saya mengamuk memang teruk saya mengamuk. So daripada orang macam tu, saya sangat low self-confidence. Saya berubah jadi orang macam ni sekarang ni. That process is process duduk saja. Duduk saja. Duduk saja dan duduk dengan diri sendiri. That is metamorphosis. Sebab tu nama dia metamorphosis. So sebenarnya, untuk you berubah, tak kisah. You pernah, siapa sini pernah sampai tidur dalam longkang? Tak pernah kan? So you sekarang ni masih ada rumah, masih ada everything. So senang sangat sebenarnya nak berubah. Just duduk diam, duduk dengan diri sendiri. So that process sangat-sangat amazing. Dan itulah proses yang duduk metamorphosis tu, yang ritual tu lah yang saya ajar dalam kelas. That core ritual, itu yang saya ajar dalam kelas. Baik, tapi itu kita tak nak sentuh hari ni. Kita nak, so you faham kan? That process ialah proses untuk duduk dengan diri you sendiri. Dan kalau you tengok dalam dalam sejarah, dalam history, semua nabi, semua wali, semua ulama melalui that process. Nabi daripada orang biasa nak jadi rasul, dia duduk dalam gua. So that is duduk metamorphosis. That is duduk dalam kepompong, duduk dengan diri dia sendiri, tak campur dengan orang lain. Duduk dalam kepompong, kita isolate diri kita. So itu proses dia. So Nabi Muhammad duduk dalam gua. Nabi Musa, dia ada proses dia. Nabi Nuh, masa dia buat kapal, itu that is process kepompong dia tu. Dia duduk dengan diri dia sendiri, dia isolate diri dia. Nabi Yusuf, masa dia duduk dalam telaga tu. Okay, so isolating yourself, itu ialah proses untuk merubah diri you. So selagi mana you bergaul dengan orang, pergi masuk kelas, duduk dengan orang lain, ya, dalam Islam panggil beruzlah. Kita dalam Melayu orang panggil bertapa. So isolating yourself itu is a process.
that process is apa yang saya ajar dalam kelas sebenarnya. That is how people change. Yang you tengok beribu-ribu orang change because sebenarnya saya ajar benda yang para nabi dan para ulama dah buat, para wali dah buat. Cumanya saya explain dalam bentuk scientific. Okay, itu saja. Saya explain dalam bentuk scientific. Alright. So hari ni saya akan bagi few tips, few techniques macam mana you boleh change your life dan you boleh ajar orang lain dan change all the environment cleaning you. Yes, Nabi Yunus masa duduk dalam perut ikan Nun, itulah proses. Lepas dia orang isolate, lepas dia orang duduk dengan diri sendiri, magic happens. Every time like that. Setiap masa begitu. Okay, setiap masa begitu. Alright. Okay, thank you very much. Tulis supaya setiap kali you belajar benda baru, you akan start build neural connection yang baru dalam mind you. Tapi bila start you tulis, that neural connection akan jadi makin kuat. Bila you start ajar orang lain, share pada orang lain, neural connection tu akan lagi kuat. So you akan lagi kuat. Okay, baik. Siapa nak sini, saya ajar macam mana untuk dapat balik kuasa dia. Untuk dapat balik kuasa dia. So macam mana nak take back your power. So cakap ready kalau nak. Okay, say ready, comment ready. Saya nak ajar you macam mana nak dapat balik, take back your power. No, don't go to, jangan pergi ke meditasi semua. Itu dalam kelas nanti baru belajar. Okay, so hari ni you just ambil apa yang saya ajar je. Nanti masa Q&A boleh tanya soalan. Alright, good, ready. So gini, The first tips saya nak bagi ni ilmu mahal ni. Untuk take back your power, make sure your phone Most of the time letak di flight mode. Okay, comment Flight mode. Most of the time letak your phone di flight mode. Saya dapat ilmu ni daripada seorang millionaire. Dan dia ni memang sama kat, memang tak payah kerja 5 hari, enjoy sana, enjoy sini. Okay, enjoy sana, enjoy sini. Tapi apa yang jadi, apa yang menakjubkan ialah life dia tu sangat amazing. Hanya sebab dia buat this practice, ialah dia letak phone dia pada flight mode. Kita hari ni, kita tak treat kita punya time and energy macam currency. Kita tak anggap kita punya masa dan tenaga sebagai currency, kewangan kita, macam duit kita. Let's say kalau saya minta pada you 200,000 ataupun saya minta pada you 2,000 ringgit, mesti you akan tanya, Afna nak belanja ke mana? Afna nak Afna nak buat apa dengan duit ni? Bila nak bayar balik? Apa yang you akan dapat kalau saya bagi? Tapi itu duit, sebab kita rasa duit ni terhad. Okay, bila kita bagi, kita tak dapat balik lah. Tapi masa dan tenaga kita main bagi je. Kita bagi pada semua orang. Kita tak anggap kita punya time and energy sebagai currency. So tulis first flight mode. Dalam flight mode tu, point dia ialah treat your time and energy as currency. Macam currency, sebab setiap hari you ada limited time and energy. Okay, you hanya ada limited time and energy. Anda hanya ada masa yang terhad dan tenaga yang terhad. So setiap kali bila kita bunyi ting, kita angkat phone. Kita dah spend masa dan tenaga kita pada phone tu. Dan kita bagi je pada semua orang. Kita bagi masa dan tenaga kita, attention kita diganggu. Okay, so actually phone ni makan banyak tenaga kita dan makan banyak masa kita. Just the fact untuk kita angkat phone dan tengok phone tu, untuk just nak tengok notification, itu pun dah makan banyak tenaga dan banyak masa sepanjang hari. Lagilah kalau kita buat kerja, kita buat satu kerja, ting bunyi telefon, kita angkat. Kita dah fokus buat kerja, kita angkat phone, kita train mind kita untuk di-distract. Kita train mind kita untuk diganggu. Sekali kita tengok, dia makan masa 5 minit untuk dapat balik fokus yang kita buat tadi tu.
And then kita fokus balik, tengok balik. Dia makan masa lagi 5 minit untuk kita dapat balik that focus tu. So sebenarnya kita sedang melatih diri kita untuk jadi sangat expert pada distraction. Kita sangat mahir mengganggu diri sendiri. Sebab tu kita tak pernah achieve anything. Because kita sentiasa diganggu, kita bagi je tenaga kita pada semua orang. Orang yang tak perlu pun kita bagi, orang yang perlu pun kita bagi. And that is how you jadi powerless. Okay, kita jadi powerless. Sebab tu kita bangun pagi, tak tahu dah malam, tak tahu dah malam. Sebab kita just give away kita punya time and energy. Seorang CEO, boss, bolehkah kita pergi, kita nak jumpa, let's say kita nak jumpa Mahathir. Bolehkah kita pergi office dia, kata saya nak jumpa Mahathir. Kita takkan boleh jumpa dia. Sebab kita hanya akan boleh pergi dan jumpa mungkin orang yang jaga kat kaunter, atau mungkin PA dia. Mungkin kena buat appointment dengan PA dia. Dan kita hanya boleh jumpa Mahathir bila Mahathir decide untuk diganggu. Bila Mahathir kata, okay, bagi panggil Afnan Mahir datang. Itu je masa yang kita boleh jumpa Mahathir. Sebab dia decide bila dia nak diganggu. So kita pun macam tu. Phone kita most of the time kena letak flight mode. Dan kita yang decide bila masa untuk kita diganggu. Kita yang decide. Okay, let's say kita flight mode dari pagi sampai pukul 1 tengah hari. Pukul 1 tengah hari baru kita rasa, okay, masa ni aku nak diganggu. So baru kita buka phone. All the message yang customer ke, semualah team ke, siapa-siapa saja yang PM kita, masa tu kita nak diganggu, masa tu kita decide untuk siapa yang kita nak reply, siapa kita tak nak reply. That's why saya, kalau you all pun tahu, kalau most of the of you yang PM saya, saya tak reply. Because I treat my time and energy as currency. Yang hantar bad vibration, yang cerita pasal masalah, semua saya tak reply. Because I treat my time and energy as currency. So saya decide bila saya nak diganggu. So ada masa saya rasa, okay, saya nak jawab soalan. So that is masa saya boleh diganggu. So kita decide. So orang tanya, kalau buat business macam mana? Customer PM nak reply, no. Cuba buat, tak percaya, cuba buat. Dan you akan nampak, yang sikit you reply itulah bagi sale yang sangat banyak. Instead of you reply, you drain your energy. Habis tenaga you bagi. Okay? Alright, so faham kan? Always be in flight mode. Alright, good. So next is, always be happy. Sentiasa happy. Ini rules pertama dalam kelas saya. Always be happy. Whatever happens, I will always be happy. Apa jadi pun, aku akan sentiasa happy. Always be happy. So, saya nak semua 800 orang yang masuk hari dalam group ni, hari ni, declare pada diri sendiri, whatever happens, I will always be happy. Saya akan sentiasa happy. Declare pada diri sendiri. Letak diri sendiri perjanjian tu. Apa jadi pun, saya akan jadi happy. Whatever happens, I will always be happy. Nanti saya akan explain kenapa pentingnya sentiasa be happy. Sentiasa bahagia. Dan itulah kunci. Kalau you tengok yang my students, my followers yang buat, because dia orang buat the vibration yang happy. That sebab tu lah yang minta RM20,000 dapat RM200,000. Yang kat T tadi tu dapat RM440,000. Just by duduk saja, duduk saja. Okay? Dan saya akan explain the science behind macam mana saya buat dalam masa 4 minit 800 tiket sold out. Dan itu pun sebenarnya sebab kita buka 400 and then kita tambah lagi 400. Tapi kalau kita buka 800 ataupun 1800 pun, tetap juga akan sold out dalam masa 2 minit. Siapa nak belajar benda tu? Siapa nak belajar? Comment up. Okay, siapa nak belajar macam mana tanpa buat iklan, tanpa buat apa-apa, tanpa buat poster, tanpa buat teaser, tanpa buat announcement apa-apa, just 2 minit sold out everything.
Nak belajar? Alright, good. Okay, sebelum kita start, saya nak minta semua yang tengok video ni, 800 orang lebih dalam group ni, whatever result yang you dapat daripada group ni, please share. Please share. Buat status tag saya, PM saya, share testimony. Paling bagus is buat status. Buat status, tag saya. Okay, saya akan share you punya story. Kalau you punya story is very strong, saya akan share. Sebab dekat PM setiap hari beratus orang PM. Beratus orang PM. Banyak sangat PM. Sampai saya pun tak terbaca dan tak tershare. So please, please, please share your result. Itu yang buatkan saya rasa happy. Okay, baik. Kalau dalam kelas, saya akan buat doa minda. Sebelum kita start, kita akan buat doa minda. And then, saya ada few introduction semua tu. Okay, so hari ni saya akan ajar you satu topik. Tajuk dia tentang vibrations. So, dah ready nak belajar? Okay. So dekat alam ni, seluruh alam ni, the whole universe, seluruh cakrawala ni, Tuhan buat dia berada pada dia ada satu cara, satu sistem. Macam mana seluruh alam ni berfungsi? Ada satu sistem kita panggil sunnatullah, dan setiap sunnatullah tu ada malaikat yang jaga. Dan dia takkan lari sikit pun. Bumi takkan lari sikit pun daripada putaran dia. Matahari takkan lari sikit pun daripada putaran dia, daripada paksi dia. Bulan pun macam tu, takkan lari sikit. And the whole galaxy, the whole cosmos takkan lari sikit pun daripada sunnatullah dia. Memang Tuhan buat macam tu. Gravity dah ada. Sebab kita faham gravity, kita boleh ada everything. Kita boleh ada kapal terbang, kita boleh ada kereta, kita boleh ada all the machines. Kita faham electricity. Kita faham electricity, kita boleh ada life kita hari ni, kita boleh ada lampu, kita boleh ada all the technology. Itu sunnatullah yang Tuhan buat. Macam mana alam ni berfungsi, macam mana alam ni bekerja. Dan seluruh alam ni, dia ada law dia. Dan law ni takkan lari sikit pun. Do you know, kalau bumi ni tak ada oksigen for 5 second, just 5 second, oksigen tak ada, kita mungkin boleh tahan. Tapi you tahu tak, kalau oksigen tak ada atas bumi ni for 5 second, seluruh alam akan kiamat. Seluruh alam akan kiamat. For 5 second oksigen tak ada, semua bangunan-bangunan yang akan runtuh. Pressure akan lari, paksi bumi akan lari, planet akan bertembung. Semua ni akan seluruh alam akan kiamat. Okay, the lari sikit je sunnatullah tu, seluruh alam akan kiamat. Dan ini adanya Tuhan. The whole sunnatullah tu, bila you faham macam mana benda ni berfungsi, semua orang boleh pakai. Okay, bila orang faham pasal electricity, semua orang boleh pakai. Tak kira orang Islam ke, orang kafir ke, India ke, Chinese ke, semua boleh pakai. Dalam ni pun ramai non-Muslim. So thank you very much. Thank you very much for coming here, for sudi belajar. Saya sangat suka bila non-Muslim PM saya minta nak masuk. Oh, thank you very much. I really happy. Terima kasih. So itulah adilnya Tuhan. Bila Tuhan buat alam ni, dalam Islam kita panggil sunnatullah, sangat adil. Dan semua orang boleh pakai. Tak kira you Muslim ke, non-Muslim ke, semua orang boleh pakai kapal terbang, semua orang boleh pakai electricity, semua orang boleh pakai kereta. Semua tu possible because kita faham macam mana the universe works. Dia ada law dia. So the same thing pada apa yang saya ajar tu, the feelings are prayers, living in abundance, itu semuanya sebenarnya you are tackling with the law. You faham macam mana the universe works. Bila you faham benda tu, barulah senang untuk you buat kerja. Kita lah jadi susah sebab kita tak faham, kita tak tahu. Bila kita tahu, kita faham, kita jadi senang. Okay, that's why you tengok
kenapa my students pejam mata duduk diam dapat duit, nak pejam mata duduk diam dapat projek. Okay, pejam mata duduk diam bahagia, bahagia, bahagia. Okay, baik. So ada 12 law dalam alam ni, ada 12 law. Dalam kelas saya share 12 law tu, saya just baca, you just dengar je. Okay, number one is law of divine oneness, law of vibrations, law of actions, law of correspondence, law of cause and effects, law of composition, law of attractions, law of perpetual of transmutation of energy, law of relativity, law of polarity, law of rhythm, and law of gender. So benda ni you boleh google, just google 12 universal law, dia akan keluar 12 law. Dan paling famous ialah yang kita semua pernah dengar is law of attraction. Kita semua pernah dengar law of attraction, betul? So law of attraction, okay, so tulis kat sini. Hari ni kita akan belajar tentang law of vibrations. Law of vibration is primary law. Secondary law ialah law of attraction. So kita semua excited pasal law of attraction, tapi kenapa bila kita buat law of attraction tak menjadi? Buat tak menjadi sebab kita tak faham how the law of attraction works. Law of attraction tak boleh work without law of vibrations. Okay, dalam kelas saya ajar, this is basics. Yang pertama ialah you kena tahu everything is energy. Semua benda keliling kita ialah energy. Saya energy, you energy, this phone is energy. Semua benda ni ialah tenaga. Kertas energy, lampu energy, everything is energy. Buku energy, the whole universe is energy. So semua benda ialah tenaga, dan tenaga tidak boleh di create, tidak boleh dimusnahkan. Dia hanya boleh ditukar bentuk. Okay, energy cannot be destroyed, cannot be created. Energy memang dah ada di seluruh alam. It cannot be destroyed, cannot be created. Tapi dia boleh ditukar bentuk. So macam kita belajar, tenaga boleh tukar bentuk. Daripada air boleh jadi steam, daripada air boleh jadi ice. All those are energy. Daripada heat boleh tukar jadi electricity, boleh jadi boleh jadi electricity. Daripada movement boleh jadi electricity. So energy boleh berubah-ubah bentuk. Okay, dan seluruh alam ni ialah energy. Saya energy, you pun energy. The whole universe is energy. So now faham eh? Ini kata-kata dua orang paling mungkin manusia paling cerdik yang pernah jalan atas muka bumi. Pertama Einstein. Einstein kata everything is energy. Match the frequency of the reality you want and you will get that reality. This is not philosophy, this is physics. So if everything is energy, macam saya cakap itu, everything wujud, segala abundance wujud di keliling kita dalam bentuk electromagnetic. So electromagnetic is energy. Einstein kata everything is energy. Match the frequency, sebab kita always broadcast electromagnetic frequency daripada body kita. Match the frequency with the frequency, the reality you want, and you will get that reality. This is not philosophy, this is physics. Tesla kata, if you want to find the secret of the universe, think in terms of energy, frequency and vibrations. So kalau anda nak tahu rahsia alam ini, kena sentiasa berfikir dalam terms of energy, frequency and vibrations. Energy, frequency and vibrations. So ini adalah tiga benda. Semua benda ni ialah energy. Ini kata-kata Tesla. Nikola Tesla ialah orang yang paling cerdik, lagi cerdik daripada Einstein. Einstein pernah ditanya macam mana jadi manusia paling cerdik di alam, di masa zaman dia. Einstein kata pergi tanya Tesla, because Tesla lagi cerdik daripada dia. So dalam kelas saya explain lagi deep pasal ni. But for now, itu. You faham eh? Everything is energy. So bila kita, semua benda ialah energy, semua benda is connected. Because energy is connected. Everything is connected. Meja connected dengan saya, saya connected dengan you. Everybody is connected. Semua benda connected. Sebab kita
Okay. Kita wujud di bumi ni dalam tiga dimension berbeza. Kita wujud dalam mind, body and soul. So macam saya selalu cakap sebelum ni, nanti balik study balik video-video yang sebelum ni yang saya post. So mind, body and soul. Kita punya mind bukan diri, bukan milik, bukan diri kita. Body kita pun bukan body, milik kita. Kita hanyalah soul. So soul itulah kita yang betul-betul is pure energy. So mind hanyalah accumulation apa benda yang kita tengok daripada kecil, apa yang kita alami dari kecil, itu mind kita. Body kita is accumulation apa yang kita makan dari kecil, apa yang kita minum dari kecil. Jadi body kita. But soul itulah kita. So saya sebenarnya mengajar my student bekerja on soul level. Bekerja on soul level. Inilah rahsia sebenarnya. Bila kita working on mind level, kita panggil intellect. Bila you working on intellect level, you akan hit intellect people. You akan bagi impact pada intellect manusia. When you work on physical level, you akan bagi impact pada physical manusia. Tapi kalau you work on soul, you akan bagi impact pada soul, dan soul ni akan impact mind and body manusia. So, kena latih diri wujud sebagai soul. Kita ni ingatkan ni kita. This body ialah kita. Ini bukan kita. Ini hanyalah pakaian kita. Kita duduk, kita soul yang duduk dalam body. Kita bukannya body yang ada soul. Kita selalu ingat kita ini adalah badan yang ada roh. Silap. Kita sebenarnya roh yang duduk dalam badan. So, roh itulah kita. Okay. So, dalam kelas nanti kita akan pergi deep lagi pasal ni. Saya akan ajar macam mana. Kan dalam video testimonial tu kan, Kak Zurina cerita experience paling best dia alami ialah macam mana saya ajar untuk roh tu tidak connect dengan body. So, you boleh separatekan roh dengan body. You boleh aware yang this is just body you. This is your punya pakaian. You are roh. So that is very powerful. Tapi itu bukan kita nak bincang hari ni. Okay, saya akan nak cerita kenapa you kena bekerja on soul level. Here's why. Sebab your mind ada limitations, your body ada limitation, tapi your punya soul tak ada limitation. Your punya soul boleh pergi hit siapa-siapa, berapa juta manusia pun boleh pergi. You boleh sentuh berapa juta manusia pun. Your mind and body, body kita tak boleh pergi sentuh berjuta manusia dalam satu masa yang sama. Okay, mind kita pun begitu. Tapi soul kita tak ada limitation. Okay, soul tak ada limitation. Baik, saya bagi contoh dalam kelas tentang dua senjata. Yang pertama ialah meriam. Cannon. Tahu meriam? Meriam masa perang dulu kan orang pakai meriam kan? Okay, let's say. Cuba bayangkan ada cannonball, meriam, peluru meriam ni. So, kalau peluru meriam ni let's say hentam dinding kat belakang ni, agak-agak besar mana kehancuran dia? Mungkin daripada tingkap tu sampai sini, sampai dinding ni. Mungkin macam tu lah kehancuran dia. Kalau peluru cannonball, bola meriam yang besi tu, hentam dinding mungkin macam tu besar dia. Itu 1 kilo bola meriam. Okay. And then saya bagi contoh lagi satu. Ialah masa Hiroshima and Nagasaki kena attack dengan bom atom. Ada satu bom yang diorang jatuhkan, atomic bomb. Berat dia 0.7 kilo. Tak sampai 1 kilo. 0.7 kg. So that bomb, atomic bomb, jatuh dekat situ. Tahu tak berapa besar impact dia? Kalau cannonball, impact mungkin daripada dinding tu sampai ke sini. Mungkin hancur gitu je. Sebab dia hit fizikal, tentang fizikal. Dia akan hancurkan fizikal. Tapi kalau yang atomic bomb tu jatuh dekat Hiroshima, tahu tak 0.7 kg, bukannya dinding tu je hancur. The whole building hancur. 70 km radius daripada situ pun hancur. Sampai sekarang dah lebih 70 tahun diorang, tempat tu kena attack, masih lagi orang tak boleh pergi. Manusia yang ada keliling tu semua cacat kekal sampai sekarang. Masih lagi ada radiasi. Sebab apa? Sebab dia bukan fizikal, hentam fizikal. Dia go on atomic level. Kita ni, tangan kita ni diperbuat daripada atom.
Dan kalau cannonball, dia hancurkan yang physical. But atomic bomb, dia pergi membelah trillion kali. Dia membelah semua atom-atom yang dalam ni, hancur. Masih lagi ada radiation sampai sekarang. Itulah is very powerful ni. When you work on smaller level, that is soul level. Soul level ni, quantum level, dia bekerja di level yang sangat halus. So itulah rahsia sebenarnya. Macam mana my student Aziz, ada tak Aziz? Dia cakap sebelum ni buat sales bulan dalam 30-40 ribu macam tu. Itu pun dah gila-gila buat marketing. Tapi saya ajar duduk saja, duduk diam-diam. Marketing tak hebat sangat. Naik daripada 30 ribu naik kepada 120 ribu. Just duduk saja. Okay, just duduk saja. So working on quantum level, working on soul level. Baik. So faham kan? Itulah cara sebenarnya. Macam mana you buat marketing. Macam saya tak buat marketing pun, tanpa buat iklan, tanpa buat apa, selling 800 tiket dalam masa tak sampai 4 minit. Sebab working at very deeper level. So macam kita pergi kelas marketing, kita belajar buat copywriting, kita belajar buat gambar yang cantik, kita belajar buat ayat yang menambat hati. Itu semua ialah mind. When you're working on intellect, you akan hit intellect. Yes, people akan beli. Tapi on intellect level, you ada limitations. So, work on soul level, you akan go deeper. Hanya duduk relax atas katil. Macam saya buat tu lah. Okay. Next, second batch kita akan buka 2,000 penyertaan. You akan tengok sendiri berapa minit 2,000 tiket sold. Tanpa buat iklan, tanpa buat apa. Sampai sekarang, sampai hari ni, masih lagi kelas saya tanpa iklan, tanpa poster, tanpa apa. Nothing. Biasa orang buat seminar, orang akan explain. Anda akan belajar 10 teknik rahsia. Anda akan belajar ini, ini, ini. Macam-macam orang promote. Saya tak, masa seminar first, saya siap tanya lagi peserta. Siapa tahu apa yang kita akan belajar? Tak ada seorang pun tahu apa yang dia orang akan belajar. Yang dia orang tahu, dia orang nak datang je. Sama kat seminar mega itu pun saya tanya, siapa tahu sini macam apa yang kita akan belajar? Tak ada seorang pun tahu apa yang akan diajar. Yang dia orang tahu, dia orang nak datang ni. Because I hit on soul level. Just go deeper. Without marketing. Okay? So I tak halang you untuk buat marketing. Buat. Nanti saya akan ajar macam mana buat marketing dengan cara yang betul. Okay? So dalam kelas saya bagi cerita, few cerita yang saya menarik orang daripada Indonesia, daripada Singapura, daripada banyak tempat, daripada even daripada Iran, just by working on this soul, because soul is connected, kita semua connected. So you boleh hit and you boleh connect dengan siapa-siapa bila-bila masa you nak. So dalam satu hadis Sahih Bukhari, Kitab Al-Anbiya, hadis nombor 2638, Nabi kata ruh-ruh itu bagaikan tentera yang berbaris. Siapa saja di antara mereka yang saling mengenal akan saling mengakrabi, dan siapa saja di antara mereka yang tidak mengenal akan saling menjauhi. Okay. Macam saya cakap tadi, kita mind, body and soul. So when you work on mind, you akan hit mind. When you work on physical, you akan hit physical. Okay. When you work on soul, you akan hit soul, you akan hit body, you akan hit mind sekaligus. Okay, baik. Pernah dengar hadis eh? Kita semua related, kita semua terhubung. So dalam kelas saya cerita banyak story macam mana saya nak get connected dengan this person. Saya dapat. Saya nak get connected dengan this person. Saya dapat. Just by niat nak jumpa siapa, boleh jumpa. Nak connected dengan orang sebesar mana pun boleh datang pada kita. So itu benda yang saya ajar dalam kelas. Macam mana nak connected dengan orang. Masya Allah. Kejap ini saya baca. Masya Allah, no wonder now baru faham kenapa kita buat apa yang kita buat dan kenapa kita follow seorang yang tak tahu kenapa nak follow dia. Yes. So now faham eh?
Okay, so ni saya nak ajar sesuatu yang amazing sangat. Saya nak ajar pasal vibrations. So kita sepanjang masa kita release vibration. Kita sepanjang masa kita getaran, because energy is vibrating. Kita semua sedang bergetar sebenarnya. Okay, all the atom dalam body kita ni sedang bergetar, tapi bergetar sangat laju sampai kita pun tak nampak. Kita ingat benda ni solid, macam tak bergerak. Tapi sebab pergerakan dia tu sangat laju sampai dia jadi nampak macam solid. So kertas ni is vibration. Microphone ni ada vibration. It's everything under vibration dia sendiri. So kita pun sedang vibrate. Kita sedang sedang vibrate. Kita sedang vibrating. Alright. Okay, now I nak tunjuk. Okay. So this is the scale, skala vibration. Dengar ya. Kita sini ada survival mode, survival emotions. Survival emotion ialah lust, pain, victimization, suffering, shame, guilt, fear, anger, control. Kita ada elevated emotions. Elevated emotion ada power, will, gratitude, appreciation, joy, love, freedom and bliss. Okay. So ini ialah, this one is survival mode. Survival mode, okay. Semua orang sedang vibrate sekarang ni. So tengok kat sini survival mode kat bawah ni. Kita ada shame, guilt, suffering, victimization, pain. Dekat atas kita panggil elevated emotions. Elevated emotion kita ada power, will, gratitude, appreciation, joy, love, freedom, bliss. Okay, now now saya nak explain. You dah tengok tadi survival mode and elevated emotions. Kita sentiasa vibrate. Kita sentiasa bergetar. Dan semua orang ada vibration dia. Dan dalam hadis tadi, Nabi kata, roh-roh itu bagaikan tentera yang sedang berbaris. Siapa saja yang saling mengenal akan saling mengakrabi, dan siapa saja yang tidak mengenal akan saling menjauhi. So, sebenarnya Nabi cakap ni sangat scientific. Because it's very scientific. Very scientific. Orang yang ada vibration yang sama akan saling menarik. Akan saling menarik. Orang yang ada vibration yang berbeza, dia akan saling menolak. Okay, dia akan saling menolak. So dalam kelas saya cerita ada satu story. Ada satu story. Story dia gini. Kalau you baca kat wall pun ada story ni sebenarnya. Saya cerita pasal seorang kawan saya ni. Ada seorang kawan saya ni. Saya dah lama tak jumpa dia. Okay, saya dah lama tak jumpa dia. Dan saya tahu dia buat bisnes. Dan saya tahu bisnes dia stuck bertahun-tahun. Dan saya tahu dia naik kereta kancil. Tajuk dekat wall saya tu, kancil ke Audi. Rahsia dari kancil ke Audi. So, saya jumpa dia dan saya tanya dia, kau buat bisnes apa sekarang ni? Sebab masa saya jumpa dia tu, dia pakai kereta Audi. Dan saya tahu dia naik kereta kancil bertahun-tahun. So saya tanya, buat bisnes apa? Dia kata bisnes yang sama macam dulu. So saya tanya lagi, bisnes sama, habis apa yang you buat berbeza? Sebab saya tak nampak perubahan pun pada status dia, pada yalah, pada marketing dia, anything. Tak nampak perubahan. Dia masih lagi buat copywriting yang tak best macam dulu. Gambar dia pun masih lagi tak cantik macam dulu. Dia pun masih lagi tak handsome macam dulu. Nothing change. Tapi dia punya income change. Daripada kancil, dia pakai Audi sekarang ni. So saya tanya, apa rahsia dia sebenarnya? What is your rahsia? Apa rahsia dia? So dia tanya saya gini. Dia kata, Nan, bila you update status, dia kata, bila you update status, apa yang keluar daripada phone you? Okay, tanya, bila you update status, apa yang keluar daripada phone you? Saya cakap gelombang yang keluar. So let's say this is my phone. Okay, let's say this is kita punya phone. Kita update status. Dia akan keluar gelombang. Okay, dia akan keluar gelombang pergi ke satelit. Satelit akan pantulkan gelombang tu turun ke bumi.
dapat pada phone kawan-kawan kita lah, phone friend kita. Betul. So dia cakap gini, salah, ada lagi satu benda yang keluar. Bila you update status pada phone you, keluar gelombang dan akan patah balik pergi ke phone your followers. Tapi masa you update status, ada lagi satu benda yang keluar, ialah your vibrations. Vibration you, getaran hati you, your feelings. Itu yang keluar daripada heart you dan akan sampai pada pembaca you, pada semua 30-40 ribu lebih followers you. So diorang semua yang baca boleh rasa, diorang boleh dapat rasa dia punya vibration. Sebab our whole body, seluruh badan kita ialah antena. Seluruh badan kita ialah receptor. Kulit kita receptor, our DNA is receptor. Seluruh sel kita ialah receptor. Dia boleh dapat vibration, boleh capture these vibrations. So dia cakap, most people bila dia update status, dia update status dalam survival mode. Dia update status dalam keadaan desperation, dalam keadaan terdesak, dalam keadaan yelah survival. Rasa nak update status, nak semata-mata nak sale, semata-mata nak bayar komitmen, nak bayar sewa rumah, nak bayar kereta, nak bayar itu, nak bayar ini. Just mengejar. Itu desperation, terdesak, nak kena buat sale. So bila you buat iklan, yes, copywriting you cantik, gambar you cantik, poster you cantik. Yang ni keluar daripada phone sampai ke you punya audience, pembaca you. Tapi yang keluar pada heart you, your vibrations is desperation. Pergi sampai ke pembaca you. Dan itulah yang dia orang rasa. Perasan tak? Bila kita tengok iklan dekat Facebook, apa yang kita buat? Kita scroll laju-laju, betul? Bagus macam mana pun copywriting tu, gambar tu, kita tetap akan scroll laju-laju. Ada orang, dia pakai ayat yang sama, dia post, orang ramai gila beli. Tapi ada orang, agent dia copy paste status dia, pakai gambar yang sama, post pada waktu yang sama, result tak ada. Kenapa jadi macam tu? Sebab masa post tu, it's not the copywriting, bukan, it's not the gambar, it's not the strategy yang menentukan. Salah juga tu. Feeling sale already sudah terjadi yang customer nak beli tu pun salah. Okay, it's not the copywriting yang bagi effects, it's your feelings masa you update status tu. Okay, here's the things. Saya nak you belajar benda ni. Dan bila you belajar benda ni, you akan dapati kenapa Afnan tak buat iklan tapi boleh sale yang banyak. Kenapa tak buat iklan? Boleh sale yang banyak dalam masa yang cepat. Dalam masa yang sangat-sangat cepat. Apa yang saya buat, orang terpaksa bekerja selama bertahun-tahun nak dapat. Kita dapat dalam masa few minutes. Okay, because you faham how the universe works. Macam ni, Saya bagi contoh. Masa kita pergi shopping mall, kita pergi shopping complex. You pergi shopping complex dalam keadaan apa? Okay, kita nak pergi shopping mall ni, let's say kita nak beli baju raya. Vibration kita masa tu dalam keadaan apa? Kita punya vibration, kita rasa apa masa tu? Comment. Happy, yes. Bila kita pergi shopping mall, kita dalam keadaan happy. Sebab kita nak shopping ni. Kan, kita excited nak shopping, kita nak enjoy. Kita happy bila kita pergi shopping mall. Seronok. Baik. Let's say, sekarang ni you pergi shopping mall. Lepas tu, dalam perjalanan you pergi shopping mall ni, tiba-tiba depan ni, you nampak seorang salesman duk pegang flyers. Ni tengah-tengah pegang flyers ni. Bagi-bagi flyers dekat booth. Salesman. So ni you, ni salesman. You nampak salesman tu pada jauh, you berlari pergi ke salesman tu, ataupun you like ambil side jauh-jauh tu, macam seolah-olah ada magnet menolak you.
You pergi ke salesman tu ataupun you lari, lari pada salesman tu. Kita sekarang excited, enjoy nak pergi hot shopping, nampak salesman duk bagi flyers kat depan tu. So kita lari pergi kat salesman tu ke dalam keadaan excited, ataupun kita lekok jauh ni, kita ambil side jauh, lepas tu baru kita pergi straight. Mana satu? Okay, ambil side. Kita ambil side jauh-jauh kan, seolah-olah macam ada, macam ada magnet menolak kita. Kenapa jadi macam tu? Sebab kan, sebab itulah yang Nabi kata, roh itu bagaikan tentera yang sedang berbaris. Siapa sahaja yang saling mengenal akan saling mengakrabi, yang tidak mengenal akan saling menjauhi. Because you masa tu excited, you are happy, you dalam vibration, high vibrations. Tapi this salesman, most people, most salesman, saya tak kata semua, most salesman, kebanyakan orang, dia buka booth dalam keadaan desperate. Dia nak mencari sale. Dia nak, yelah, nak kejar sale, nak kejar sale, nak kena buat sale juga. Sebab nak cover cost sewa tapak ni. Nak bayar sewa, nak bayar rumah, nak bayar kereta, nak bayar everything. Desperation, desperation. So bila dia desperation, this is vibrating at survival mode. Okay, dia vibrating at survival mode. You vibrating at high level vibration. So Nabi kata, yang saling tidak mengenal akan saling menjauhi. Because you tidak sama vibration. Vibration yang berbeza akan saling menolak. Okay? Vibration yang berbeza akan saling menolak. Dan ada kawan saya yang dah buat dah benda ni. Dia salesman dan dia buka booth dalam keadaan happy, dalam keadaan best, dalam keadaan enjoy, dan dia vibrate at very high vibrations. So apa yang jadi, booth dia tu tanpa dibagi flyers, orang datang berpusu-pusu pergi ke booth dia. Sebab apa? Tanpa dia pergi bagi flyers, tanpa dia panggil, tanpa shout out, tanpa datang-datang, tanpa buat iklan apa-apa, orang rasa tertarik nak datang kat dia. Sebab apa? Sebab roh yang saling mengenal akan saling mengakrabi. So orang rasa nak datang kepada dia. So this is the secret. Bila you buat sales, make sure you're vibrating at high vibrations. Sebab bila kita vibrate at high vibration, kita enjoy, kita rasa best, kita rasa happy, orang yang happy akan datang ke kita. Dan datang tu tanpa disuruh. Okay? Tanpa disuruh. So itulah yang kawan saya cerita tadi tu. Dia kata gini, most people bila dia buat status, bila dia buat iklan, dia buat dalam desperations. Bila you buat dalam desperation, nak buat sale, nak kejar sale, nak kejar sale. Kita pun kadang-kadang leader, ada ramai owner kat sini. You ajar you punya team untuk kejar sale, kejar sale, kejar sale, kejar sale. You're desperate. Apa yang saya ajar ialah just be happy, be happy, be excited. And then bila you update status, you update dalam excitement, sale akan datang automatic. Itu yang saya buat, saya dah berkali-kali buat. Dan dah beribu-ribu testimonials dah, dan beratus testimoni saya dah share dekat wall saya ni. Banyak dah saya share dekat PM, ramai gila yang PM saya. Dekat group pun ramai, yang di Telegram pun ramai orang share the same result. Be happy, sale datang. Here's the science behind it. Kenapa jadi macam tu? Sebab gini, ni kawan saya cerita ni, bila you update status dalam keadaan desperate, dalam keadaan nak kejar sale, nak kejar sale, nak kejar sale, orang main Facebook bukan dalam keadaan desperate tau. Orang rasa nak happy, rasa nak enjoy. Facebook ni tempat bersosial. So bila datang, just copywriting you cantik, gambar you cantik, poster you cantik, those hanya impact mind, dia tak impact soul. Mungkin impact heart, mungkin impact body, dia tak impact soul. Okay, apa yang jadi? Orang dapat rasa yang you nak ambil something daripada dia. Because desperation is taking something from somebody else. Nak ambil something daripada orang lain. So, kalau saya nak ambil duit you, RM2,000. You suka tak? Okay, you suka tak saya ambil duit you?
Okay, cuba komen. Kalau saya nak ambil duit, you suka tak? Saya tiba-tiba datang, saya nak ambil duit you. Orang dapat rasa. Bila kita update status dalam desperation, people dapat rasa. People dapat rasa, kita pun sendiri dapat rasa. Bila kita tengok iklan, kita rasa orang nak ambil something daripada kita. So bila kita rasa macam tu, orang nak ambil something pada kita, apa yang kita buat, kita punya body automatic akan switch on survival mode, defensive mode. Dia akan switch on defensive mode. Dia akan build shield. Dia akan buat shield lah, perisai. Dia akan buat perisai. Dia akan buat perisai keliling kita. So itu yang jadi dekat salesman. Bila salesman, even salesman tu berjaya tarik kita pun, dia cakap lah setengah jam pun, kita hanya kita just buat-buat dengar. Tapi dalam masa yang sama, kita sedang build shield. Kita bina perisai. Dengar tanpa satu pun masuk pada kita. Okay. And then kita belah je. Kalau kita beli pun, kita beli for the sake of kita nak belah daripada tempat tu. Betul. So that is what happening bila kita buat status ataupun buat iklan ataupun buat anything on desperation. Okay. Sentiasa buat on desperation, kita akan sentiasa vibrate at that vibration dan orang dapat rasa. So cara macam mana? Ini cara dia. Bila you nak update status, you kena sentiasa bertenang dan relax and be happy. And then you start vibrating at higher vibrations. Duduk vibrate at high vibration. Rasa excited, rasa gembira. Dan selalu orang pelik. Macam mana Afnan boleh buat status yang best, yang semua orang nak baca, semua orang rasa macam nak share, tanpa disuruh, tanpa... Dan di komen tu berpuluh-puluh. Kalau setiap komen saya, mesti ada orang share story, mesti ada orang bagi testimonial, mesti ada orang ucap terima kasih. Sebab apa? Tanpa desperation, saya update status dalam keadaan happy. Saya excited nak tunjuk pada orang, this is the story of my student, this is the story of my followers. Ni dia orang dapat result. Most people, dia update story, dia update ni just nak sebagai testimonials. Dia kata, ni testimoni, nanti kau kena datang event aku. Itu most trainer buat. Saya tak buat macam tu. Saya update status, saya update story because I'm excited. Saya rasa excited nak share dengan my followers apa yang my followers dapat. So I'm vibrating at high vibrations. So bila you're vibrating at high vibrations, people dapat rasa. Saya vibrating dalam keadaan memberi. Okay, saya vibrate dalam keadaan memberi. I'm giving, I'm sharing. So bila you giving, you sharing, you suka tak kalau saya nak bagi you duit RM2,000? Okay, you suka tak kalau saya nak bagi you duit RM2,000? Semua orang akan kata suka. Sebab kan tadi saya kata, kalau kita nak ambil duit pada orang, orang akan build shield. Tapi kalau kita giving, kita vibrate at giving high vibrations, orang dapat rasa benda tu. Dan semua orang suka untuk receive. Tak ada orang pun akan menolak. So bukan orang akan build shield, malah orang akan open shield dia, dan orang akan welcome you untuk datang. So itulah yang terjadi. Dan itulah yang saya buat berkali-kali, tanpa perlu iklan, tanpa perlu apa. Because I'm vibrating at high vibration, I'm giving, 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 because I am excited to give. Dan semua orang dapat rasa yang saya ni nak memberi. Dan orang opening tanpa disuruh, tanpa buat iklan, tanpa buat apa, orang open untuk kita masuk. Okay. So lepas ni, teach your team, teach your student, teach your family, always vibrate at higher vibration. Dia start dengan gratitude, joy, bliss, happiness, gratitude. Yeah, dia start dengan gratitude, appreciation, joy, love, freedom, bliss. Last kali bliss. Bliss ni dalam khusyuk kita akan dapat. Okay, saya ulang balik. Gratitude, appreciation, joy, love, freedom and bliss. So always be in that vibrations. Sebab bila kita desperate, kita takkan dapat apa-apa. Jangan desperate. Jangan
in pain, jangan suffering. Itu semua lower vibrations. Okay, so faham eh? So malam ni you belajar pasal vibration, macam mana nak vibrate at high vibration. Sebab tu saya kata always be happy, always be happy. Kena sentiasa bahagia, kena sentiasa bahagia. This is the science. Okay, dalam yang topik pasal pasal feelings are prayers, saya just cakap CITF, calm, intention, trust, flow. Okay, here's the science. Dalam calm tu, saya tak explain masa tu. Saya explain hanya pada you. Calm tu ialah you kena elevated emotions. Bliss hanya dapat masa dalam solat, masa khusyuk. Blissfulness ni dia, nak cakap mana, dia memang paling tinggi. Sampai you dah tak rasa apa dah, tak rasa, you just bliss, bliss. Macam mana bahasa Melayu lah? Bliss. Khusyuk lah, khusyuk. Sampai sahabat ni boleh tarik anak panah daripada kaki ke, that is bliss. You boleh menangis because of bliss. Tears of blissfulness. Okay? So, calm dalam feelings are prayers tu, ialah bukannya bertenang, it's actually high vibrations. High vibration ialah dekat freedom, dekat joy. Sebab tu saya kata, bila you bekerja, jangan bekerja dalam vibration. Dalam vibration yang desperate. Jangan bekerja semata-mata untuk bayar. Untuk komitmen. No. Bekerja for freedom. Do what you want. Buat apa yang kita suka. Buat apa yang kita rasa best. Apa yang kita enjoy. So that is work to express, not to impress. So kalau you tengok, kenapa saya tak pernah kerja dengan orang, dan saya hanya buat benda yang saya suka daripada dulu. Because saya nak freedom. I have freedom. I just express. Then always at high vibration. So calm tu kena high vibration. Okay. So nanti tengok balik live pasal feelings are prayers. So you boleh relate pasal this vibration. So malam ni dah understand kenapa vibration, kenapa kena vibrate at high vibration sentiasa. Alright. Dan kalau you pandai buat benda tu, setiap kali you update status, kena pada vibration yang tinggi. Setiap kali you nak close sale, kena pada vibration yang tinggi. Here's the things. Jangan, kalau pada yang buat business online, pada buat business ni kan, jangan reply WhatsApp masa you tengah kalut-kalut, tengah anak nangis, suami panggil. Jangan reply WhatsApp. Walaupun you rasa customer ni penting, no, it doesn't work like that. You do relax, calm, peacefulness, blissfulness, relax. Lepas tu baru reply WhatsApp. Kan saya ajar tadi, awal tadi. Pada yang masuk lewat, nanti ulang balik, belajar daripada awal. Always flight mode, duduk relax. Hanya diganggu bila you nak diganggu. Dan always be calm, relax. Okay? Okay, now saya nak ajar you. Saya nak ajar 11 teknik. Siapa dah ready nak sambung? 11 teknik macam mana nak increase your new vibrations. So how to increase your vibrations? Siapa ready nak belajar? Comment ready. Kalau dah ready nak belajar. Alright. Here's how to increase your vibration. Yang pertama, thoughts consciousness. You sedar yang you sedang ada that certain thoughts. Pikiran you always conscious. Sebab kita sekarang ni, most of the time kita tak sedar yang kita sedang berfikir. Kita biar thoughts kita tu just running tanpa kita aware yang kita sedang fikir. Kita nak marah, kita terus marah. Kita nak sedih, kita terus sedih. Kita nak, yelah, benda-benda macam tu. Kita nak depressed, kita terus depressed. Kan saya cakap, mind bukan diri kita. Mind is separate entity.
body pun bukan diri kita. Ini hanya pakaian. So you are a soul. Bila ada thoughts, you just distance. You punya soul distantkan daripada your mind and body. And then you think, you just observe. Oh, sekarang ni mind aku sedang ada thoughts. Sekarang ni body aku sedang ada emotions. Okay, mind aku sedang ada thoughts, body aku sedang ada emotions. So itulah cara dia. Yang pertama, thought consciousness. Aware yang you sedang ada this kind of thoughts. Kena sentiasa conscious of your thoughts. Kena sentiasa conscious of your thoughts. Jadi separate, you are a soul, you are not mind, your mind, you are not your body. You are a soul. So you yang memiliki mind and body, you are the controller. Okay? You are the driver of your mind and body. So bila ada negative thoughts je, itu yes, Fatin. Self mastery, that is called self mastery. Most people boleh kata more than 99%. 90% population tak tahu benda ni, tak control dia punya thoughts, tak aware yang dia sedang ada thoughts. So bila you ada thoughts yang negative je, terus aware, you tahu this is low vibrations, terus increase your vibrations. Angkat you punya vibrations. Okay? Increase your vibration tinggi. Kalau tak faham, kena datang kelas. Because this is just theory. Saya tak boleh nak practical dengan you. Dalam kelas kita boleh practical. Macam mana nak separate your thoughts and your feelings and your... Okay? So, thoughts is apa yang berlaku di mind you. Your feelings, apa yang berlaku di body you. Your emotion is just a chemical reaction dalam body you. So, separatekan. You punya soul, duduk belakang. And just tengok. Okay, sekarang mind aku sedang ada thoughts. Sekarang body aku sedang ada thoughts ni. And then masuk balik. Baru you boleh work. Yes. Bila kita nak marah, kita sedar yang kita sedang marah. Tapi bukan kita yang marah. Kita tengok, oh, rupanya fikiran aku yang sedang marah. Body aku yang sedang marah. And then you baru masuk balik. So, itu panggil self-mastery. Sebab tu Nabi kata, orang yang kuat bukan orang yang kuat bertumbuk, bukan orang yang body kuat, tapi orang yang boleh kawal dia punya marah dia. Sebab marah ni ialah self-mastery. Most people bila dia nak marah, marah terus. Dia tak ada self-mastery. Okay. Next is meditation. Cara yang kedua nak increase vibration is by meditation. Meditate. Dalam kelas kita akan belajar meditation. Saya tak boleh nak ajar meditation di live, because benda tu kena practical. So saya tak boleh nak ajar melalui penulisan. This is the things yang saya tak boleh nak ajar. Sebab tu saya terpaksa buat kelas. Dan yalah, saya buat kelas pun hari tu sebab benda-benda macam ni. Ada beberapa benda yang saya tak boleh nak ajar dalam Facebook. So yang kedua is meditation. Yang ketiga ialah gratitude. So gratitude, start your day with thoughts of gratitude. Say everything that you are grateful. Okay. So setiap pagi, bangun pagi, bermula dengan gratitude. Tak kira sebesar mana ataupun sekecil apa pun you punya nikmat yang you ada, be grateful. Gratitude, rasa syukur, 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 syukur. Being grateful ni dia akan increase you punya vibration sangat tinggi. Okay, sangat tinggi. So increase your vibration, being grateful. Alright. And then yang keempat, energetic nourishment. Makanan. Makanan apa yang you makan sangat memberi efek pada your vibrations. Kan tadi kita belajar the whole thing pasal vibration. Kenapa vibration is very important. Okay, sekarang ni saya nak ajar macam mana nak increase vibration. Ialah makanan. Makanan ni ialah benda yang kita makan sepatutnya bagi kita rasa energetik, rasa bertenaga. Tapi kita hari ni kita makan, kita rasa apa? Kita rasa lemau, kita rasa tak bertenaga, kita rasa nak tidur kan, kita rasa penat. Those are makanan, tanda-tanda makanan itu ialah makanan yang very low vibration. Makanan yang sihat sepatutnya buat kita rasa energetik, buat kita rasa excited, rasa kita ada energy. Tapi hari ni kita makan, kita rasa lemau, kita rasa ngantuk, kita rasa penat. So itu makanan yang tidak bagus. So sekarang banyakkan makan raw food, natural food. Right, next is
audio frequency. Dalam status saya, nanti pergi cari status saya yang gambar saya duduk betapa tepi laut tu, saya share pasal audio saja. Ada beberapa jenis audio yang you boleh dengar untuk increase your vibrations. Ada audio yang pasal love vibration, love frequency. Love frequency ni berapa hertz gelombang dia tu, dia sama dengan gelombang alam. So bila you dengar yang tu, you akan sentiasa vibrate at love. Ada vibration yang healing frequency. So dekat situ saya share those sound yang boleh increase your vibration. So audio frequency, okay, pergi cari dekat wall saya tu pasal how to increase your vibration menggunakan audio. Okay, menggunakan audio. Ada saya share. Just scroll kat wall. Gambar saya duduk betapa tepi laut tu. Okay, next is crystal healing. Crystal pun boleh increase vibration. Perasan tak orang Cina yang kaya-kaya, dia orang akan pakai crystal atau pakai batu jet. Kan? Dekat sebagai gelang. Dan Chinese ni akan letak crystal dekat dalam office, dalam rumah. Dan crystal ni sangat, cari, saya dah buat status tu. Lagu, contoh-contoh lagu tu tengok dekat status tu. Dan crystal ni sangat-sangat membantu untuk increase vibration dalam ruang, dalam office, dalam rumah kita. Crystal. And then nature, connect with nature. Nombor 7, connect with nature. Kena sentiasa dekat dengan alam. Sebab vibration alam ni, dia sangat-sangat balance, very balance. Kalau hutan tu, dia boleh wujud berjuta tahun. Tapi kalau kita tengok landscape, saya sekarang ni duduk dekat private villa. Esok pagi saya akan tunjuk. Gold is very good. Anything yang ada makan masa beribu-ribu tahun untuk formation, itu dia simpan vibration yang sangat bagus. Okay, saya sekarang duduk kat villa, private villa. Esok kita akan tengok suasana kat sini. Dia ada landscape yang sangat bagus, sangat best. Tapi this landscape, kalau kita tak maintain seminggu, hancur landscape tu. Tapi hutan, dia boleh maintain berjuta tahun sebab dia ada vibration yang sangat-sangat balance. Okay, always connect dengan nature. Kena sentiasa pijak tanah, kita pijak bumi. Dalam kelas saya ajar pasal grounding, how to grounding, pijak bumi. Kena sentiasa pergi jalan kaki ayam. Okay, next is declutter. Nombor 8 is declutter. Okay, declutter ni gini. Your external life reflects your internal life. Macam mana luaran you, itu melambangkan dalaman you. So luaran kita kalau serabut, itu melambangkan dalaman kita sedang serabut. So cuba tengok balik rumah kita, serabut ke kemas. So kalau kita susah nak baiki dalaman, Cuba baiki luaran dulu. Because luaran akan affect dalaman, dalaman akan affect luaran. It's macam tu. Your outer life reflects your inner life. Okay, so your outer life reflects your inner life. Dalam alumni saya pernah bagi task, pergi kemas kereta, basuh kereta, kemas rumah, bagi semua cantik, bagi semua ruang cantik. Okay, because it reflects your inner life. Bila you ubah luaran, dalaman pun akan berubah. Okay, nombor 9, move your body, bergerak. Kita hari ni banyak duduk je kan, duduk depan laptop, tak bergerak. So move, stretch, everyday stretch, benda ni akan increase your vibration. Dalam kelas saya ajar ritual, macam mana pagi, macam mana nak bergerak, apa yang you kena buat, you punya posture macam mana. So itu kita akan belajar dalam kelas. Next is water. Okay, water pun is very deep, very deep. Dalam kelas saya ajar pasal water. And lastly is kindness. Bukan declutter. D-E-C-L-U-T-T-E-R. Declutter. Okay. Okay, kindness. Giving to others without expecting anything in return. Memberi tanpa mengharap apa-apa dapat balik.
So memberi, pure giving, pure giving itu sangat-sangat membantu untuk increase your vibration. So itulah saya buat di Facebook. Saya giving, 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 giving. Okay. Now kita akan pergi ke, okay, last malam ni saya nak share pasal 12 punca rezeki. Sekejap eh, mana phone? Okay. Ramai orang tanya saya, macam mana tak kerja sampai 3 tahun tapi boleh ada lifestyle yang best. Okay. Yes, give love. Membelai kucing pun bagus. So hari raya ni give love, give love, give love. Okay, ni saya nak share rahsia. Macam mana, siapa nak sini tak payah kerja, boleh ada lifestyle lagi, jauh lagi best daripada orang lain. Kita ada time freedom, kita ada nak belanja apa boleh belanja, nak pergi mana boleh pergi, boleh duduk dengan anak bini hari-hari. Saya sangat syukur dengan life macam ni. Dan dalam masa yang sama kita inspire beribu-ribu orang tanpa working hard pun. Okay, so Afnan bad je. Oh, pasal jam nanti dalam kelas saya ajar pasal kenapa jam ni tak pakai jam, tak. Saya cincin saya ada, saya bawa tempah tapi tak siap lagi. Okay, gini, ambil eh. Dalam ada 12 punca rezeki. Tahun 2017, lepas saya dah famous sebagai artis, dah masuk TV sana sini, saya, anak saya lahir, saya cakap kat wife, kita tak payah kerja, kita tak payah kerja, kita just buat this 12, kita, saya ada buat status saya tu, tajuk dia 13 punca rezeki. So 13 punca rezeki, nak salin dekat nota masing-masing. Okay, saya bacakan dia. Yang pertama ialah takwa, tulis takwa. Yang kedua ialah tawakal. Yang ketiga ialah solat. Yang keempat sedekah. Kelima istighfar. Enam syukur. Tujuh silaturahim. Lapan tuntut ilmu. Sembilan nikah. Sepuluh dakwah. Sebelas tilawah. 12 zikir pagi petang. Dan 13 ialah pekerjaan. Okey, tak payah tulis ini, tulis dekat nota masing-masing. Sekali lagi saya ulang. Takwa, tawakal, solat, sedekah, istighfar, syukur, silaturahim, tuntut ilmu, nikah, dakwah, zikir, tilawah Quran, zikir pagi petang dan pekerjaan. Okay, so semua sekali ada 13. Ada 13 punca rezeki. So masa kita orang decide tak nak kerja, dan kita decide memang nak duduk rumah je, nak layangan, nak main anak tanpa bekerja. Bagi most people memang nampak macam scary, mana aku nak survive, macam mana nak. Tapi sebab kita faham, kita faham di punca rezeki ada 13. Dan apa yang amazingnya ialah nombor 1 sampai nombor 12 itu semua ada dalil. Semua ada dalil dalam Quran. Ada perintah dan ada jaminan. Okay, dalam nombor 1, takwa. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah akan diberi rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Itu ada perintah, ada jaminan. Takwa, Tuhan akan bagi rezeki daripada jalan tak sangka-sangka. Tawakal, Tuhan kata siapa tawakal, Allah akan cukupkan bagi dia. Solat, Allah kata siapa ada jaminan. Okay, sedekah, Allah kata sedekah bagi satu aku ganti 10. Kan, istighfar ada jaminan, syukur ada jaminan, lagi banyak syukur lagi banyak Allah bagi. Okay, silaturahim pun ada jaminan.
nak murah rezeki, nak menyambung silaturahim, panjang umur, murah rezeki, sambung silaturahim. Okay, dakwah pun ada jaminan, tilawah Quran pun ada jaminan, zikir pagi petang pun ada jaminan. So 1 sampai 12 tu semua ada suruhan dan ada jaminan. Tapi yang nombor 13 ni ada suruhan, ada arahan tapi tak ada jaminan. Tak, Tuhan suruh kerja tapi tak ada jaminan yang you akan dapat rezeki. So kita tengok, bila kita orang tengok tu, kita tengok, ush, amazingnya 1 sampai 12 ni ada arahan, ada jaminan. Tapi yang 13 ni yang semua orang buat ni, ada arahan tapi belum tentu ada jaminan. Tak ada jaminan lagi. Masa tu kita tak faham lagi, tapi kita dah buat dah. So kita duduk sidang, kita orang pun decide yang mana kita nak buat sepanjang tahun ni. So kita pilih yang senang-senang je lah. Syukur, syukur senang kita buat syukur. Silaturahim senang, kita buat silaturahim. Apa lagi, sedekah senang, kita buat sedekah. Kita ambil yang senang-senang. Menuntut ilmu, itu antara benda yang saya buat. Saya sentiasa, setiap hari saya belajar benda baru. Pekerjaan nombor 13. Nombor 12, zikir pagi petang. Okay, so kita ambil yang senang-senang. Mana yang nak, kita buat. Jadi sepanjang 3 tahun ni, kita hanya buat yang 12 benda tu je. Yang 13 kita tak buat. Sebab 13 tak ada jaminan. Kita hanya buat benda yang ada jaminan. Alright. So bila tak faham, kita tak tahu kenapa jadi macam tu. Tapi kita buat. Bila dah buat tu, memang life is very amazing. Sangat-sangat amazing. Lepas faham tu, barulah saya dapat. Bila saya compilekan apa yang saya nak ajar dekat metamorphosis ni, baru saya faham. Oh, rupanya 12 tu ialah benda yang mustahil kita buat pada vibration yang survival mode. Impossible you buat pada vibration yang rendah. Contoh, takwa. You mustahil untuk ada perasaan takwa pada vibration yang surviving, pada vibration fear, pada vibration victimization, pada pain. Okay? Lepas tu, apa lagi? Syukur. Mustahil. Mustahil you syukur pada vibration yang suffering, shame. You hanya boleh syukur pada vibration yang tinggi. So, semua yang 12 ni ialah perkara yang Tuhan suruh buat dalam vibration yang tinggi. Yang 13, bekerja ni, most people bekerja at lower vibration. Most people bekerja pada vibration yang desperate. Boleh kata 90%. Most people bekerja sebab nak bayar itu, nak bayar ni, bayar komitmen, kejar sana, kejar sini. Dan alhamdulillah, we are not living at that vibration. Kita orang tak bekerja pada that vibration. Dan kita orang tak kerja pun sebenarnya. Saya hanya melukis bila saya rasa saya nak melukis. Because itu passion saya. So I tetap vibrate at higher vibration. Okay? So work on yourself. Work on yourself. Orang nampak macam saya tak bekerja. Sebenarnya actually I work very hard. But I work hard on myself. I work hard on myself. So benda ni esok saya akan share macam mana to invest in yourself. Yes, most people yang cakap tak kerja, yang you ragu-ragu because you're still at desperation. You ragu-ragu because you're still at desperation. Once you faham tu, you akan rasa best. You akan start enjoy life. So itulah yang saya sedang buat sebenarnya. Yes, walaupun saya tak kerja macam orang lain kerja, tapi sebenarnya saya work very hard on myself. Setiap malam saya work very hard on myself. I increase my vibrations. So that's why I impact people, thousands of people, walaupun tak bekerja. Dan my life is so much higher, sangat-sangat best, lagi jauh best daripada orang yang bekerja siang malam. Yes, you bekerja pada malam masa orang lain tak ada. You bekerja dalam keadaan syukur. You bekerja on yourself. Most people bekerja, they exporting
dia punya time and energy pada benda lain. Okay, so understand. Saya rasa dah banyak gila. Rasa nak berhenti kerja pula. Kalau you buat kerja, tak salah buat kerja. Bagus kerja. Tapi make sure kerja yang you buat ialah kerja yang you ada excitement, yang you ada passion. Yes, yang you ada passion, yang you ada excitement, yang you happy sangat. Kalau you tak happy, tak ada passion, you bekerja kadang-kadang nak desperate, change. Okay, change. Berapa tahun you nak hidup? Living in desperation. Change. Kalau tak faham, masuk kelas. Dalam kelas, very practical, very very deep saya pergi. Hari ni just scratch the surface. Just theory, okay? So, hopefully, you dapat something daripada sharing malam ni. It's very deep sebenarnya, on vibrations. Balik, terus apply. Terus apply, relatekan dengan knowledge, feelings are prayers. Relatekan dengan knowledge, apa lagi satu? Living in abundance. And then, relatekan dengan knowledge, psycho-cybernetic mechanism. And then, insyaAllah, your life will change. Esok kita akan ada kelas pukul 10.30 pagi. Okay? Pukul 10.30 pagi. So, see you tomorrow. Thank you very much. Good night.